Cuba kira dah berapa dah? Cukup dah 5. Tanduk. Macam tanduk. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Lagi sekali. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, sama-sama say happy birthday. Idris, semangat Idris. Abang tak nampak. Idris, diri. Ada diri. Tak nampak. Okey, ambil gambar teacher. Okey, semua pandang. Diri je, diri. Stand up, stand up. Okay. Stand up. Okay, eyes on daddy Idris. Okay. Eyes on daddy Idris. Okay, say ah. Ah. Bagi ni. Bye-bye. Bye. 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 Tunjuk Idris, tunjuk Idris. Ready?
Tak jikup.